Abang Bro nak pergi Kundasang dekat dairy nak pergi dairy farm dekat Kundasang, Sabah. Jom tengok. Alright, hari ni Abang Bro dekat Sabah. Korang tengok ni, Gunung Nungkok kat belakang tu. Ni dia Sabah. Apa pemandangan dia cantik gila. Korang tengok ni. Oh, cantik kan. Abang Bro sebenarnya nak pergi Kundasang ni. Nanti Abang Bro belanja korang view Kundasang macam mana. Alright, Abang Bro dah berada di Desa Dairy Farm. Jom kita tengok apa ada kat dalam dia. Jom. Abang Bro dah sampai Desa Dairy Farm. Kau tengok view belakang tu lawa, memang lawa. Jom kita tengok pergi. Korang tengok pemandangan dia, rasa macam kat luar negara, babe. Bukan dekat Malaysia, tapi ni lah dekat Sabah, lawa kan. Alright, jom kita tengok jalan, jom. Ni tempat buat OOTD lah ni, kiranya. Tempat OOT. Selalu anak Abang Bro kisah zoo. Ni Abang Bro pula ni, Sab. Bukan. Abang Bro nak pergi. Apa ni? Alah, bismillah. Baju ada minum. Minum. Sekali sedut, licin. Okay, habis. Dah habis. Okay, bye. Ni taman bunga dia lah. Taman bunga dia. Okey, tengok sejuk kan udara ni. Tengok belakang tu pemandangan. Cantik gila, babe. Alright, kita try susu dia macam mana pula. Ni produk dekat sini lah. Susu fresh, babe. Tu fresh milk. Jom kita try. Bro dah sampai dairy farm dan dah bawa korang jalan tadi. So tu je lah video untuk di dairy farm ni. So Abang Bro ada beli susu ni, tapi nak try sekejap lagi lah. Tak nak tunjuk korang. Okay, tengok pemandangan ni nak tunjuk. Lawa kan? Seger. Okay, jumpa di next video. Saya Abang Bro. Assalamualaikum. Bye-bye.